Perdana Menteri turut mengesahkan Dasar Pandang Ketimur akan dilaksanakan semula dengan skop lebih luas meliputi bidang utama seperti pendidikan, pelaburan dan pembinaan. Ia bagi memanfaatkan sepenuhnya kepakaran Jepun yang sesuai diterima pakai di Malaysia. Di bawah dasar itu, Malaysia akan meminta nasihat Jepun untuk meningkatkan kecekapan pengangkutan negara termasuk memaksimumkan penggunaan rel kereta api sedia ada. Kalau kita perhatikan di sini, dia punya railway system. Masuk satu, keluar satu. Masuk satu, keluar satu. So, the railway line that we build is fully used here. But in Malaysia, kadang-kadang satu hari dua train saja pakai. Dua train saja pakai bermakna kita buat satu base yang kita tak guna. Macam kita buat lapangan terbang tapi tak ada kereta kabel terbang-terbang. Jadi, rugilah. Ditanya mengenai cadangan beliau untuk menubuhkan kampus cawangan Universiti Jepun di Malaysia, Perdana Menteri berkata perkara itu telah dibangkitkan kepada Perdana Menteri Jepun Shinzo Abe pada pertemuan Duhala pagi tadi. Universiti itu akan memberi peluang kepada bukan sahaja pelajar tempatan, malah pelajar dari negara miskin untuk mendapatkan pendidikan Jepun dengan kos yang rendah.